Okey tuan-tuan, hari ni kita ada job ke Sekinchan cari motor. Okey, dah deal dengan owner. Nak kita tengok motor ini hari. Kalau okey motor tu kita ambil terus lah. Okey, are you ready to Sekinchan semua? Yes. Yes, okey. See you Sekinchan. Okey, on the way. Bye, jumpa di Sekinchan lah. Okey, saya. Okey, alhamdulillah. Misi berjaya ini tuan-tuan. Okay, misi berjaya ni kita pergi ambil motor di Sekinchan. So moment-moment saya ambil motor tu saya tak cerita lah tuan-tuan eh. Segam pula dengan tuan-tuan motor ni. So sini ada homestay cantik-cantik tuan-tuan, tepi padang eh, tepi sawah eh. Banyak sini. Banyak homestay. Ni homestay Paddy House. Paddy House ni homestay. Kat sini lah. Okay tuan-tuan, memang kita dapat misi mencari satu skuter second hand tuan-tuan. Biasalah saya memang minat benda-benda second hand. So ini Sekinchan tuan-tuan, no anu bukan dia. Bukan dia, ni semua padi-padi lah. Okay, kita tengok apa hasil kita hari ni tuan-tuan. Sekejap, belakang. Okay. Okay tuan-tuan. Itu misi menyumbat motor dalam kereta. Okey, berjaya menyumbat masuk dalam kereta tuan-tuan. Oh, jenuh mengangkat. So saya pergi hari ni dengan pembantu 4 orang hari ni tuan-tuan. 4 orang pembantu. Motor skuter ni nanti saya expose lah motor skuter ni apa jenis. Okey, kita beli daripada penjual daripada Sekinchan. Motor ni dengan harga RM2,000 lebih lah. Motor ni motor tahun 2017. So sampai tahun ni dalam 5 tahun lah dia punya harga, dia punya umur dia. So dia punya umur dalam 5, tak sampai 5 tahun lagi ni rasanya. Hampir 5 tahun lah. Alhamdulillah dapat buyer baik. Motor pun alhamdulillah baik. Kalau tak baik pun kita kena baikkan dia lah. So saya punya tester saya ni memang seronok dia. Dia dah test tadi. Dan seorang lagi tester kat belakang ni. So kita ada tester lelaki dan juga perempuan. So dua-dua puas hati. Lepas tu diorang cadang bah, angkut lah naik kereta terus. Alah-alah datang. Okay, so nanti sampai kat rumah nanti kita buat video lagi tuan-tuan. Okay. Wah, motor naik kereta. Macam mana nak turun ni? Payah ni. Okay, tak straight lah. Straight lah. Straight lah. Siap. Yo, motor. Masuk balik motor.